susu. Yusoff tengah duduk kat stroller Raudhah. Yusoff pinjam. Adieu, my friends, adieu. I want to stay with you, and oh, the weeping willow tree, and that's where we'll all be free. Hoi, hoi! Wei, wei! Tu, so tengok dia punya tengkuk, dia punya kepala, dia tak goyang-goyang. Dia steady, you ni. Steady, ah. Cantik. Okay. Yeah. La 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 sikit. Sorry darling, sorry. Sudah selesai cucuk. Yusoff pun dah selesai.